Uh, mak ayah dia alim mm -hmm. uh, So dia kata Eh uh, ilmu agama ada Dia kata alim Dia Mak ayah saya uh, Ayah saya especially Takut sangat Tak bagi pakai seluar Tak bagi pakai ni Jaga sangat uh, Tak bagi pakai tudung uh, Dia Satu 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 time tu dia kata uh, Dia main um, Sorry But dia ni Bersama dengan 12 orang lelaki Pada masa yang sama Mak yeah, ayah yeah, alim ni Allah. Tak silap saya Bapak dia macam dah level ustaz Dalam juga Dalam masa yang sama? Dalam masa yang sama Kena gangbang 12 oh. Or 11 different men At one time And at that time She was only 13, 12 Subhanallah So saya kata Ya Allah betul ke? Uh, ayah Tahu tak eh, tak tahu Tapi bila tahu tu Dia kena kat situ Tahu tak hmm. report polis ke apa hmm. Tu tak jadi kes polis so, I asyik, Tahu tak Tahu tak? Uh, do you know what rape is? Hmm. Do you know that you were being raped? Hmm. Now I know Masa tu saya tak tahu Her English was very good Mm -hmm. Kata, no, no, I, uh, uh, dia cakap ayuh-ayuh je mm, At that time I didn't know Do you know that you could get STD? You could get pregnant at that time? Uh, no Tapi saya tahu Lepas tu saya memang ada something Saya memang pregnant sebenarnya Lepas tu saya google mm. Tak buat report polis ke? Tak sebab ayah malu Selamat menonton dan selamat mendengarkan kami Dalam Minman Podcast Yang dikuasakan oleh Yasaman Wadah dan Langkah Studio mm. Okay mm. Mat yeah. Macam biasa lah Mat Kita ni selalu kita dapat guest lelaki aja Haa. kan kita bincang benda yang macam sebelum ni pasal Sabah lah pasal macam-macam dunia yang berlaku ya, pasal tapi, politik dan sebagainya tapi min aku minta bawa anak dara yang kau bawa uh. orang kenapa Haa, tak apalah <laughs> tak apalah oh feminis marah janji marah janji mewakili wanita <laughs> wanita lah dalam okay. mewakili wanita feminis okay. Sabah lah tak ada kurang sikit feminis Sabah <laughs> okey untuk perbincangan kita kali ni dia lebih luas berkaitan <laughs> dengan dunia uh, wanita ataupun kita nak bercembang sikit tentang Media dan sebagainya mm. Kebetulan pula Tetamu kita juga Terlibat secara aktif Dalam dunia media Kita bersama dengan Nani Roslan Nani Roslan Selamat datang Halo-halo Assalamualaikum Aku suka ah. <laughs> Surprise Okay kalau Kalau korang pun nak tahu Sebenarnya Nani ni Suara dia memang Famous dan memang Suara dia selalu digunakan Dalam dunia periklanan oh. Ataupun Itu. dunia Komersial lah ah. Jadi kita nak Minta Nani belanja sikit lah Contoh-contoh sikit lah Tak payah sebut brand pun tak apa Apa dia? Uh, suara, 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 suara. suara, suara. Uh. Selamat datang ke Podcast Mind. Oh. <laughs> untuk pertanyaan tekan satu tiba Oh, ok, dapat <laughs> je, <aja, laughs> <aja>, dapat <laughs> je Oh, biasa dekat uh. voiceover untuk caller Macam-macam lah sebenarnya oh, Lama tak, lama tak maksudnya uh, dah duduk dalam dunia voiceover ni? Okey lah, Alhamdulillah dari tahun 2010 mm Hmm sebab saya tengok macam matematik saya teruk Maksudnya Maksudnya Nani buat pun bukan Dalam Malaysia je Brunei pun ada juga kan Di luar juga Jadi Jadi benda tu memang Nani ada satu syarikat sendiri ke? Ada Kita freelancer lah Freelancer Dalam dunia VO Orang tak tahu-tahu Orang tak tahu masuk tak Masuk je Masuk tak? Bayarlah LHDN So tak payah kerja saya Saya bayarkan tax Okay So boleh buat duit lah Boleh buat pendapatan Tapi saya rasa benda ni Gifted ataupun diusahakan Uh, dia kena dua-dualah Betul bekal. Sebab saya pun um, Sepanjang hidup ni uh, Saya tak pernah apply for anything mm -hmm. Alhamdulillah My career tak pernah apply for anything Tapi kena scout Ah, oh. Macam VO ni pun Masa tu buat uh, Apa nama ni Team building mm Lepas tu ada budak Daripada radio Dia macam Eh buat tak VO um, Buat lah Sebab saya memang reporter Okey asal Asal usulku adalah reporter Oh okay. dia asal usul tu yeah. juga oh, Asal usulku ya yeah. Cerita sikit lah Sebelum so, <laughs> pokah pula Saya tanya Banyak sangat ni talentnya Asal usul mana uh, okay, Asal usul, asal usul, apa? Asal usul daripada tanah Dan <laughs> Dikembalikan kepada <laughs> tanah Dikembalikan kepada <laughs> tanah Amin uh, apa Amin, uh, Amin, Amin, api eh? <laughs> Okay. <laughs> Air jugalah okay. uh, Apa tu Ya yeah, saya bermula Sebagai seorang uh, Broadcast journalist lah okay. Atau BJ okay. TV lah TV Wartawan penyiaran mm. So wartawan penyiaran Memang dia kena buat VO lah yeah, Sebab betul. that is your signature mm. Kalau you buat uh, Apa berita. ni berita Berita So budget. daripada situ uh, Commercial VO ni uh, Scouted lah Macam mm. kata eh tak boleh buat ke Tapi bila buat tu macam eh Oh boleh rupanya So mm. sekarang ni buat training juga Dan saya juga Tiba nak promote uh, Tiba <laughs> Tiba lah ah, Tiba Hello. Saya lepas <laughs> host Tiba podcast Okay, okay. So insyaallah kita akan berjumpa di Podcast Fest tahun ini. Ya insyaallah. Logman eh Logman dan okay. juga Najib. Yes. Okey uh, selalunya uh, macam dunia VO ni kan <laughs> contoh macam VO ni dia kena macam <laughs> Suara Suara stewardess ke Atau macam Belang asrinya okay, macam Tidak, Tidak. di mana Yeah, <laughs> yeah. <tu>. yeah. <laughs> Yang mana satu Mana satu yang lebih commercial sebenarnya Yang dia lebih sebenarnya santai Dia ha. sebenarnya semua uh, Sebab sebenarnya Ada ada Dia tak ada niche hmm. Dia ada permintaan untuk semua hmm. Dan banyak juga job Yang saya kena reject hmm. Sebab kata Oh suara you terlalu Commercial uh, lah hmm. uh, So sebenarnya There is a market for everyone Janji hmm. Tahu Nak uh, Okay Kalau commercial lah eh uh skrip panjang tapi you kena cakap everything in 30 seconds dalam satu nafas. Mhm. Mm mhm. Mm ah uh, so itulah you punya skill itu masuk. You kalau you suara emas pun tapi you tak boleh nak bercakap dalam masa 30 saat tu tak mm. boleh pun buat. Okey, kalau ha. boleh lah cepatnya ilmu kan sebab ramai daripada penonton kami ni bukan millennials macam tiba. Uh, bukan politician macam KJ. Kami ni orang awam kan, muka awam. Muka kan? awam, dia kan? muka, muka awam. awam kan. <laughs> so, nak tahu sebenarnya ada berapa kategori suara? Ada bass mungkin, kalau ha -ha. boleh diceritakan sikit sebanyak? Banyak, okay, banyak. Contoh? Actually, macam... Uh... Okay lah. Sebenarnya dia ada banyak kategori dia. Dia memang kena... Okay. Kalau saya dapat job, mm -hmm. saya akan bagi sekurang-kurangnya uh, tiga atau empat uh, tona yang berbeza. Okay. Bagi tiga. Contoh. Uh, contoh, Satu. Yang okay. contoh yang pertama. Contoh yang pertama. ah. Contoh kedua. Oh. Contoh? Ah, dia kena shiftlah. Dia beza-beza lah. Dia beza you. Nico Mona, Nico Mondi, Nico Script. Apakah apa script kan, dia dan sebagainya dia Dan uh. kalau orang kat luar sana yang menonton hari ni, dia kata uh, VO ni boleh buat sebagai satu kerjaya ke? Macam mana dia nak pergi? Course. Mereka kena rekod sendiri ke ataupun hari ni macam content TikTok kan, dia <coughs> orang boleh buat video dan dia buat suara dia orang sendiri. Jadi permulaan tu macam mana hmm. untuk kawan-kawan kita kat luar? Sebenarnya permulaan dia adalah kena mula je you ah. Start je. Start. Okey. Start je. Sebab sebenarnya market untuk VO ni sangat-sangat luas kat Malaysia ni. Okay. Saya pun mula-mula terkejut tau. Sebab saya pernah buat bila buat VO kan. Lepas tu saya tanya macam talent yang lain kan. Oh, what do you do for a living? VO talent? Seriously? You boleh hidup jadi VO talent saja Boleh sebenarnya... So ada... Uh, certain... Uh, organisasi... Macam saya... Uh, member VGM... Voice Guild Malaysia... <laughs> uh, nak, nak jadi member tu pun... Bukan senang ya... <laughs> uh, uh, yang tu memang diorang ada standard rate... So kalau anda tengok standard rate dia... Anda macam... Wow... Uh -huh. Boleh tahan juga sebenarnya... Oh. Tapi ada juga... Uh, orang yang memang persendirian lah... Yang dia buat sendiri... Yang you record sendiri... Uh, Sebenarnya dulu masa zaman MCO pakai phone je Duduk dalam almari Betul oh. Untuk TV kot mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. So what I'm saying is Kalau rasa boleh buat Buat je, start je Kat TikTok tu banyak gila kot VOVO -VO challenge apa semua You buat je mm -hmm. And if ada orang yang macam berminat you kena berani and charge je client. Mm -hmm. Sebenarnya macam tak berani tu sebab kita tak berani nak letak duit. Eh sorry letak harga. Tak harga, yeah. Aa. Macam Aa. macam ni punya setup lah. dekat dekat rumah ke, ada studio sendiri ke macam mana? Uh, uh, ke kita, simple setup. Simple je. You ada good microphone, tu you pandai-pandai mm -hmm. pandai pakai sikit-sikit uh, garage band ke apa benda semua ke, mm -hmm. tahu simple-simple bagi uh, raw voice apa semua, uh, Then you boleh buat lah Saya ingat masa awal-awal masuk PU lah main kan. Mm -hmm. Bila mm -hmm. cakap pasal seni suara, panggil seni suara. Uh, masa tu bos Asro minta untuk Saya kurangkan sikit Suara nyaring Ataupun dia kata high pitch Sebab high pitch ni Dia kata orang uh, Bingit dengar mm -hmm. So Rahmat Kurangkan high pitch So awak kena sentiasa berlatih Untuk Dalamkan suara Masa tu So saya Kalau ikutkan suara saya Bila saya tengok balik PU dulu ah, ah, lah pitch lah high pitch Bila high pitch ni bingit hmm. So nak kata pada Tonton perempuan Dulu bingit kan? Uh, bingit kan? Bingit sekarang lebih S bingit tak, lah Sekarang menyakit kan? Menyakit <laughs> <laughs> hati Bukan bingit tinggal <laughs> Mereka hati, Lain hati. <laughs> Tonton perempuan Saya akan kesorangan ke depan <laughs> <pangat. laughs> Okay So uh, Saya boleh cakap Saya boleh conclude <laughs> Adalah kebanyakan Majority Suara yang lebih digemari Adalah bass lah Lebih pada tone Betul. Tapi kalau kita dengar radio sekarang Ramai je DJ yang Suara dia sangat high pitch Okay uh. korang Betul-betul kembali dalam FM Aku Ya oh, Allah uh. serius lah uh. Tapi dulu Dulu base kan Dulu oh Dulu zaman-zaman uh. Mak-mak -zaman uh. kita Zaman-zaman uh. uh. kita dengan Radio oh. RTM eh? Baiklah uh. Jangan parking di di kotak kuning Ya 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 Kedish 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 Jangan <laughs> <laughs> biarkan diri anda Jangan biarkan diri anda Ya Hubungan <laughs> kita itu, sekarang itu, itu dulu punya saya Tapi, dulu. tapi tetap Seni suara tu yeah. Boleh menjamin kerjaya yeah. So Betul. bolehlah pilih Jalan kerjaya Okay uh, Kebetulan kita dah bercakap pasal BO Dah bercakap pasal Dunia uh, TV radio ni Kita nak cerita pasal media lah Kita orang media kan yeah. Dan uh, Kalau keterlibatan Nani sendiri Dalam media mm -hmm. uh, Bermula daripada uh, BJ Dan Sampai ke hari ni Masih lagi aktif uh, Maksudnya Macam mana hari, Agaknya uh, Kepuasan Nani Dalam dunia media hari ini? Hmm, dunia media ni sangat-sangat luas. Uh, sebenarnya saya started off, saya punya degree tak ada kaitan dengan media. Hmm. Saya ambil bahasa dan kesusasteraan. Hmm. Tu kat UIA, cik, dekat je. Budak-budak oh. <laughs> uh, perosalehan. Kita sister-sister. Masya Allah. Sister. <laughs> anak ukti. Uh, yeah, nah, anak ukti. Yes. Yes. Anak ukti. Anak <laughs> ukti. tak ukti. Anak ukti. Tak, tak. Bro sis eh. Bro sis. Masya Allah sis. <laughs> mahalah, mahalah, mahalah. Lah. Kita orang selalu semayang jamak, jamak sebab selalu lalu dua mahalah. Lawak <laughs> <laughs> dia dia mahal ah Okay anyway hmm. yeah so started off to no media background at all uh, hmm. tahun 2010 masa tu tak ada social media dan sebagainya uh, media was very very different landscape lah uh, hmm. orang panggil sekarang conventional media rasa oh, macam wow umur aku dah berapa ni dulu aku pernah buat duit di conventional media sekarang ni dah jadi kau dulu masa tu contemporary lah hmm. sekarang TV uh, radio masih Okay lagi buat duit lagi tapi uh, Uh, paper dan sebagainya dah tak buat dah tak buat duit ya sebenarnya betul <laughs> mm -hmm. it is a big thing yang mungkin ramai tak banyak berbincang berkenaan uh, isu ini. yakni uh, banyak media dah sebenarnya not generating income. Hmm. Sebab apa kita ada social media. Social media sebab itulah ianya dipanggil disruptive media. Hmm. Social okay. media has disrupted so many things including how kita menyampaikan message dan how orang menerima message itu. So itulah banyak podcast sekarang. Betul. <laughs> hmm. So my observation on media adalah uh, media sekarang ini uh, yang paling-paling utama dan paling-paling penting adalah consumer. Orang yang menerima media itu sebenarnya the power is in you. Hmm. Ha, itu sebenarnya. Anda kena betul-betul buat pilihan yang betul, pilihan yang tepat uh, supaya quality of media itu uh, adalah betul dekat Malaysia ni. Hmm. So the power is in you. ya yeah? Bagi Padangkan Rahmat, so, macam yeah. mana agaknya media hari ini dapat... Uh, memberi satu kepuasan juga kepada masyarakat untuk dapat maklumat-maklumat ataupun hmm. uh, media ni secara kosmetik je hmm. mesti kena ada je awak cakap pada pandangan saya uh -huh. ni saya dengar pandang awak pandang ni pandang <laughs> <laughs> takut kita okay, saya sebenarnya saya nak uh, ambil pick up balik berkaitan dengan ni dan gabung dengan soalan Amin uh, kalau kita tengok 30 tahun lepas media yang menentukan naratif rakyat hmm -hmm. apa media kata rakyat akan ikut sekarang hmm. rakyat menentukan apa naratif media sampai media terpaksa melaporkan cerita yang Mata? rakyat nak kalau mm -hmm. tak dulu, tak mungkin berlaku. Sebab kita kata bahawa media ni, dia orang ada satu uh, godfather kat belakang mm -hmm. uh, yang merancang. kau cerita benda ni hari ni. Tak, sekarang ni, rakyat nak cerita apa, akhirnya media uh, semasa ataupun media uh, broadcast and so on, dia orang kena pick up cerita tu untuk jadikan konten mereka. So, dah berubah. So, sebab mm -hmm. tu bila Nani sebut, kuasa di tangan anda, so rakyat boleh pilih apa yang dia orang nak. So, sekarang tumbuhnya banyak podcast sebab rakyat sekarang saya rasa lebih cerdik, lebih mm -hmm. uh, nak tentang info dan in, ilmu info dan ilmu berbanding cerita yang dihidangkan ikut selera siapa-siapa di belakang sana hmm. so bila cakap pasal media bila cakap pasal kita orang media satu benda yang saya rasa kita semua bersetuju adalah berkaitan tentang kebebasan media hmm, betul. Hmm. So, saya rasa ini patut kita tekankan untuk podcast kita pada hari ini betul sebab kebebasan Aha. media ni dia bukanlah maksud bebas tanpa ada sempadan Badan, tanpa yeah. ada batasan kita tahu benda-benda berkaitan dengan 3R benda-benda berkaitan dengan sensitiviti masyarakat kita tak sentuh hmm. tapi masuk kebebasan media ni kita diberi ruang untuk bercakap dan menyampaikan hasrat kita. Tapi hari ni bagi saya sendiri walaupun contoh macam saya ada sekatan sekatan yang terpaksa saya hadapi dalam media uh, masa hari ni, kita ada media sosial kita. Mm -hmm. Followers kita pun tak adalah sedikit. Mm -hmm. Maknanya kekuatan kat situ kita boleh sebarkan dan kita boleh pengaruh orang untuk apa yang kita bawa. Mm -hmm. Dan saya rasa bagi mereka yang anggap bahawa kena keluar TV barulah relevan. Hari ni saya rasa benda tu taklah menjadi satu perkara yang wajib dan mm -hmm. perlu untuk kita faham kena keluar TV baru nak relevan. No, kita ada social media kita create content kita sendiri. Kat situ kebebasan media kita boleh dapat. Okay. So, so, saya saya senyum kamping sikit. Ah, ha, kenapa? so, kita, ada case. Kita ada case. Kan? Oh, ada case eh? Kes apa tu Nani? Cuma eh, ceritakan eh, sikit. Nani nak cerita tak ada masalah. Spill, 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 Ini podcast. Ya? Spill, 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 yeah. spill the kita tak melalui apa-apa sekatan. Eh, tapi kita ada makanan lah. Yeah, First makanan. Time. Kita pandai. Sebelum kita spill the Pandai tu placing lah. Kita kena pandai placement lah. Kenapa ada makanan eh? Saya sempat lagi untuk kita rembat ni daripada tiba sebab pandai dia product placement tu. It, kita product, product placement tu. So kita hari ini ada sponsor daripada Outfood and Catering. Ah ha, diorang ni base dekat KL. Okay. So diorang ada buat bentuk makan sarapan, makan tengah hari, nanti kejap lagi kita ada nasi Arab. Oh, okey. Ah. Jadi kepada kawan-kawan semua yang nak, nak catering. ambil catering mereka boleh tengok logo dan juga nombor telefon mereka uh -huh. untuk kahwin, amin kalau nak sunat kali kedua <laughs> <laughs> Boleh <laughs> panggil catering ni untuk boleh ha, boleh boleh. Penjabat penjabat hari Jumaat kan buat tahlil doa selamat. You? kan tak oh. tahu nak call apa ah auf catering ni ada goreng pisang contohnya banyak, banyak lagi lah makan-makanan lah, kat luar sana boleh minta je harga oh. yes so terima kasih sebab sponsor kami alhamdulillah oh terima kasih auf catering yeah. <laughs> kita ke cerita seterusnya yakni spill the tea je nah. aku, aku suka lagi buat tumpah yakni yakni you are in you are in dengan para ustaz, ustaz hari okay. ya, ni ustaz-ustaz plural kita kena yakni ustaz So, spill the tea, untuk pertahuan para penonton sebenarnya saya takut, nervous tak adalah saja nak cerita sebenarnya saya saya berani nak cerita sebab saya freelancer so kalau TV station ni macam nak tiba-tiba tersentap ke tak apa lah insyaAllah rezeki di mana-mana point saya nak cerita perkara ini adalah sepatutnya saya dan P.U. Amin bersiaran secara langsung dalam satu program tetapi kerana satu panggilan telefon yang sangat mudah Uh, program itu terpaksa digugurkan di saat-saat akhir. Dekat sini pada awalnya saya rasa sangat marah sebab saya rasa kebebasan saya sebagai media disekat dan sebagainya. Tetapi apa yang saya dapat lihat adalah Kenapa Piyu Amin relax je? Amin. Amin lebih percaya. Dari segi pada Allah. Alhamdulillah. Uh, lebih percaya. Amin. Dan saya fikir Ya yeah, sebenarnya uh, At the end of the story Kita Media ini platform dia Dah terlalu luas Dan terlalu banyak sekarang mm -hmm. uh, Dan kita mesti faham Kita mesti hormat Yang untuk sesuatu Sesebuah organisasi itu Untuk berkembang Dan juga Dia mesti Kena ada orang Yang membiayai Dan orang yang Membiayai media itu Mereka mesti Ada objektif mereka Yang Semestinya. tersendiri of course. of course Kita fikir Kalau kita juga Kita ada duit Dan kita nak orang Kita nak tubuhkan Sesebuah platform dan sebagainya Of course kita nak orang tu Cakap benda yang elok-elok Pasal kita Betul. Of course kita akan select mm -hmm. kan Uh, kebebasan media itu dia adalah satu benda yang subjektif tapi as long as ianya tidak uh, memesongkan ianya tidak uh, menimbulkan uh, kemarahan ianya tidak menimbulkan uh, penip dia tidak mem apa, menceritakan sesuatu yang tidak benar dan sebagainya then to me it's fine mm -hmm. sebab akhirnya again kita sebagai pengguna media kita sebagai consumer yang berhak memilih platform mana yang kita nak consume media itu Betul. sebab akhirnya media is a business. Hmm. Kita contoh, contoh jugalah. Contohnya macam uh, saya ada orang tanya a uh, uh, a Piumin kenapa Piamin tak ada bagi tahu ataupun tak trigger dalam social media bila Piamin tak keluar forum perdana. Mm -hmm. Sebelum ni saya kerap keluar forum perdana, haiwan uh, Islam, RTM ataupun mm -hmm. tak keluar program di TV Hijrah walaupun ada 2 3 program yang dah yang dah lock. Tapi saya masih lagi aktif dekat Astro, contohnya TMJ, mm -hmm. macam Pium Rahmat pun sama juga. Di Astro tak ada masalah. Cuma beberapa channel sajalah yang tak boleh. Uh, walaupun contohnya Dr Ridwan T dia hmm. pernah trigger bila hmm. dia nak sampai ke tapak lokasi saya, tu Akhirnya dia tak dapat nak keluar Dan dia keluarkan satu statement dalam social media Saya kata yang pertama Benda tu tak menguntungkan saya kan? Dia tak menguntungkan bagi saya Kenapa saya nak mengamuk Saya nak dapat pandangan masyarakat Dia akan menampakkan bahawa kita ni tak puas hati Yang kedua Uh, payment TV ni pun bukanlah besar sangat kalau kita nak kecewa sangat <laughs> kadang lambat juga kadang tak masuk-masuk kadang kita yang promotekan dia dia lebih famous kita pun tak dapat apa yeah. jadi bagi saya tak ada yang menguntungkan kalau ada, ada Alhamdulillah kalau tak ada pun tak ada masalah dan uh, bagi saya uh, kalaulah kerana untuk masuk TV semata-mata kita nak senyap dengan kebenaran di luar sana uh -huh. kan adalah satu bagi saya sifat yang bacolah bagi kita sebagai seorang pendakwah uh -huh. kita seorang pendakwah hanya kerana nak menjamin kedudukan kita kita tak cenderung kebenaran ada satu pandangan sebenarnya mata dan kita bukan buat benda yang sensitif betul Ramad. Betul. Ha, betul. Macam ceramah kan. Ha, okey relaxlah tak ada masalah. Okey je saya kawan je dengan ha, GPT. Ha, de <laughs> <laughs> ah ada. lagi lah... dia makan macam-macam kolam kan. <laughs> satu benda lagi di, di in serious note lah kan. Uh, masa tu ada seorang ulama dah meninggal ...Syed Dr Yusuf Qardawi mm -hmm. ketika dia keluar daripada Ikhwan al Muslimin. Ini uh, saya nak samakan ataupun nak kaitkan dengan kebebasan media, kebebasan bagaimana, sebagainya. Di Mesir ada satu jumaah yang besar uh, untuk pengetahuan ni uh, Nama dia Ikhwan Al-Muslimin. Ini kira tim besar lah. Tiba-tiba mm -hmm. bila Syekh Kordowi tak nak affiliate dengan tim jemaah yang besar tu, jemaah yang ramai pengikut ni, tiba-tiba macam blacklist dia lah. Mm -hmm. Mar marah lah sebab, engkau lahir daripada tim ni. Engkau bersama dengan tim dah berapa lama, tiba-tiba engkau keluar. Apakah ayat Syekh Kordowi, Aku dan Ikhwan Al-Muslimin. Dia ingat semua kebaikan Ikhwan, menjadikan diri sebagai Ikhwan. Tapi dia kata apa, Aku ni milik ummah bukan milik Ikhwan. Mm hmm. So nak fahamkan kita bahawa bila mana-mana pendakwah macam Amin kan. Yalah kami bukan ulama tapi satu hari nanti orang find dia insya-Allah ulama ataupun media. Siapa pun kita kita bukan milik siapa-siapa. Betul, kita milik ummah. Kita milik ummah. So mm -hmm. mungkin satu part of ummah, satu part, mm -hmm. satu bahagian ikhwan ke, apa ni kerajaan ke, yeah. DAP ke, PAS ke menolak kita. Tapi kita masih ada banyak lagi ummah lain yang mungkin terima kita. Dan kalaupun seluruh ummah menolak kita, kita hidup kerana Allah. Betul. So kenapa kita nak nak kecewa, nak Kera patah hati? Kita jangan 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 takutlah disebabkan hmm. satu perkara. Contoh tak keluar TV ke, kadang pesanan ni untuk kawan-kawan kita yang memang dah keluar TV. Hmm, oh, kiranya aku ni dah dipinggirkan. No, tak ada, tak ada hmm. masalah. Dia sa saya semalam saya pergi ceramah kat UiTM. Orang ni saya nak pergi tu saya tengok, eh ramainya budak-budak UiTM ni keluar kan. Ramai hmm. orang nak dengar ceramah. Saya tengok ada pergi dobi lah, dia melepak lah Eh rasa nak balik ni tak ada orang dengar ceramah ni kan hari cuti. Tapi bila saya sampai dekat pusat Islam tu penuh orang ramai hmm. sampai keluar maknanya ada orang yang urusannya urusan lain ada juga orang yang nak bersama dengan kita jadi jangan kita melihat ada orang yang keluar orang tak nak orang tolak kita orang reject kita kita langsung rasa macam tak ada apa dah hmm. so terus buat kerja kita so bagi nani sendiri Uh, apa tajuk-tajuk uh, media yang best yang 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 Nani pernah pernah bawa dan benda tu memang jadi boom lah. Oh wow. Tiba-tiba. Hmm. Tiba-tiba eh. kan? soalan. Uh, <laughs> Terus, je. Okay. Terus je. <laughs> uh, saya, saya, saya setuju soalan ni tu hmm. sebab semestinya ada banyak job yang kita terima kita sebut ha, job ha, lah. Ha. Yang kita sangat enjoy yang kita kata oh ni lah kita punya forte. Ah, ha, faham. Ha, kita punya keseronokan. Ada tak dalam banyak, -banyak job Yelah, ni masa? Lah, lah, dan ha. sebab saya ni terlalu banyak sangat benda yang saya buat. Betul. Uh, <laughs> banyak no no. <laughs> <laughs> Pening balai all uh, Dulu pun masa saya dekat Jadi jurnalist pun hmm. uh, Saya uh, sangat bersyukur dan bertuah lah Sebab saya masuk NTV7 Mereka so, semua pilih TV3 ke NTV7 Saya pilih NTV7 Sebab saya memang ada degree in English So rugilah kalau saya tak buat English so, so saya buat dua desk Lepas tu NTV7 ni dia tak ada desk Macam uh, Apa ni Organisasi media yang besar Macam paper yang besar dan sebagainya Dia memang ada desk Memang you ada media uh, Sorry you ada business desk You ada arm dan sebagainya Tapi dia buat semua, everything under the sun kita cover So kita pergi, kita masuk uh, Mahkamah kita buat uh, Kita pergi tanah runtuh Semua-semua kita buat So antara isu-isu yang saya Rasa macam jiwalah, ha, jiwa lah ya. uh, Of course uh, berkaitan dengan wanita Dan juga kanak-kanak okay. Specifically kalau macam benda-benda yang uh, Keganasan atau jenayah Terhadap wanita dan kanak-kanak oh. lah uh, So jiwa saya macam more into that niche lah sebab apa yang saya tengok adalah yang benda yang paling penting sekali adalah advokasi and also uh, awareness lah. Uh, itu yang mungkin lacking sebab apa? itu adalah isu-isu atau topik-topik yang taboo. Uh, so selalunya kalau saya macam saya pernah buat juga uh, dengan uh, satu portal ni uh, digital host uh, nama rancangan tu cerita dalam kain. nama pun seram kan. Dalam kain. Oh. Nama pun dah seram dia punya look and feel tu saya kena emotionless tau. Mm -hmm. Oh, tu <laughs> orang oh, kena kecam netizen ya. Yeah. Oh, si ada netizen kata uh, suruh uh, dorang ROGOL saya. Ah, uh, sebab kata macam tak ada sangat perasaan kau ni. Sebab so, saya jumpa dengan budak-budak yang mangsa-mangsa SA, mangsa-mangsa ni dan sebagainya. Ah, yeah, yeah. uh, so dia kata kenapa tak ada emosi dan sebagainya. Tapi kau tak tahu aku ni punyalah nak evokasi benda-benda macam tu. Tapi cuma saya kena hormatlah look and feel mm -hmm. uh, digital portal tu. So anyways, yes. So I think ini adalah dalam isu-isu yang saya rasa Macam Dekat. Macam mana pun saya pergi Walaupun saya buat MC Saya, saya buat MC juga So saya memang buat MC Untuk banyak corporate company Sebenarnya mm -hmm. uh, Tapi akhirnya uh, The thing that I always Want to fight for Is always regarding uh, Women and also children lah, Specifically on mm -hmm. uh, Jenayah dan juga Benda-benda macam ni lah hmm. So women empowerment Dan juga uh -huh. dan uh -huh. Tapi saya bukan feminist kanak -kanak. Eh? eh It's okay, It's okay. Tiba <laughs> disclaimer It's you all disclaimer. <laughs> Saya ada dua orang kawan <laughs> Feminist Okay <Yeah. laughs> <Yeah. laughs> Okay, So <laughs> uh, berkaitan <laughs> tentang kita pergi pada point <laughs> boleh minta kita, kita nak okay. terus, pada topik okay. terus okay. Berkaitan <laughs> topik uh, jenayah seksual kanak-kanak, sexual grooming kan, yeah. uh, jenayah rumah tangga dan sebagainya. Uh, saya saya sajalah nak bawa nak dengar pandangan uh, Nani, Sheikh uh, uh, Hamzah Yusof kata sekarang ini kita berada di zaman yang uh, perempuan angkat hak, minta hak, minta hak sikit okay. tapi dia sambung lagi ayat tu meminta hak dengan banyak menyebabkan satu hari nanti lelaki pula akan tuntut hak dia hmm. sebab dia vice lah hmm. dia punya pendelum dia tu kan pendelum dia tu bila perempuan minta lelaki minta dan sekarang kita nampak lelaki pun dah mula bersuara uh, sebenarnya bila tuntut hak tuntut pembelaan hmm. ke arah tuju sebenarnya uh, cerita Uh, Nani dan kawan-kawan Nak minta tuntut hak ni Sebab hmm. Saya bercakap tentang Melaki uh, pula Minta hak So hmm. dia Jadi sekarang saya rasa Tension tau hmm. Sebenarnya ke mana Nani Itulah sebenarnya sekarang ni perempuan sekarang ni dia minta basic je sebenarnya. Basic. Okay. Baik. <laughs> Up to a point like it's not even it's like apa benda tu dia macam apa panggil ayat tu uh, hak yang yang asas. Hak asasi. Asas asasi. sahaja. Asasi. Uh, it's, it's, just a hak asasi. Macam benda tu orang panggil bare uh, necessity lah hmm. for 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 the community to actually look into it. Kerana Can kita, you list it? The best uh, contohnya macam hmm. uh, pay gap. Gap. Okay. Ah, wujud macam ke pay gap. gap oh, memang wujud eh? Wujud. Kita banyak ingat macam eh taklah sebab kita punya pay Second. tu, uh -huh. kita punya uh, ter, uh, apa ni terhadap gaji ni tersangatlah PNC. Yang okay. kita tak tahu Tapi sebenarnya. Tapi HR banyak perempuan dan diorang orang mendiskriminasi perempuan. Of course, sebab diorang orang oh. pun banyak yang uh, ni ni kalau kita nak tengok berkaitan dengan uh, leave lah, apa ni maternity leave. Okay. Hmm. Ah, so sebenarnya mungkin akan kata oh perempuan nak nak 30 uh, sorry 3 bulan 60 oh, hari dan sebagainya kenapa tak bagi the same responsibility towards father juga so kita boleh share hmm. the leave tu katalah bagi 90 days kita bagi dekat 30 uh, lelaki tu pun wajib ambil partner leave hmm. so you have the same uh, apa ni so majikan pun akan rasa macam eh kalau aku ambil dia ni dia ni suami orang kalau mm. bini dia beranak dia pun kena dapat cuti bersalin juga mm -hmm. lepas tu dia boleh share pula tu cuti bersalin things like that lah mm -hmm. so benda-benda semai memang wujud pun mm -hmm. dan saya sendiri pun pernah juga kerja corporate yeah. dan memang <laughs> baik dengan HR kan macam eh mamat ni sama je bangkat aku kenapa sampai pay dia RM3000 lebih banyak daripada aku eh mm -hmm. uh, so dia akan justify balik yelah and masa saya minta kerja masa corporate um, juga mm -hmm. diorang akan tanya mm, eh kenapa single ni uh, tak ada boyfriend eh tak oh. nak ke? Patush, huh? Excuse me? Why is this uh, relevant eh? Ya, ha, ha. uh, tak lah sebab nanti kita susah lah kalau perempuan kalau, yang tanya tiga dua orang ni HR, ketua HR dan juga ketua ni semua perempuan. Mm -hmm. Dia perempuan. Dia kata kita tak nak lah susah lah kadang-kadang kan -kadang nanti tiba, tiba nak kahwin pula susah cuti banyak bla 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 uh, lepas tu nanti terberanak pula termengandung pula nanti bila anak sakit uh, cuti juga. Mm. So benda tu sebenarnya bukannya nak minta hak tak kita nak mengembalikan hak itu kepada lelaki pada suami yes as a father you also need to take care of your child if dia sakit as a father you also need to have the same amount of responsibility to the child as well because sekarang ni pun lelaki pun dah tak mampu nak membiayai sesebuah institusi kekeluargaan itu sepenuhnya mm -hmm. so the shared responsibility itu sendiri tak ada juga so macam mana kes-kes berkenaan dengan jenayah seksual ini dan sebagainya pun sama juga mm -hmm. dia tak ada shared responsibility sebenarnya on the way here saya dapat phone call tau daripada seorang kawan saya mm -hmm. yang dia baru je kena assaulted physically assaulted oh. Uh, and then Dia pergi doktor Dia call dia call Memang betul-betul on the way Lepas tu dia kata Nani jangan nangis tau uh, Aku nak cerita ni Kata ok ok cerita-cerita Dia tiba-tiba kena assaulted Lepas tu dia kata Dia pergi doktor Doktor kata This is a result of You masa kecil dulu Pernah kena abuse juga uh, Lepas tu dia kata yes Dia kena sexual abuse for 5 years Dengan jiran dia Tapi bapa dia memang cakap uh, Jangan report uh, nanti orang nanti the, the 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 the, the way negative way to is on the mangsa. So itulah sebenarnya kenapa kita tak ajar anak-anak anak-anak lelaki untuk tak rogol orang. Uh. Kenapa kita ajar anak perempuan untuk, untuk kalau you kena apa-apa it's your fault. Yeah. You have to hold the name of the family. Mm -hmm. Kita tak boleh report sebab nanti you tak ada nak kahwin dengan you. Ha yeah, yeah, yeah. uh, itulah dia. So to me like kita kena redefine the whole narrative of feminism. We have to redefine the whole narrative of tak it's it's so macam dah toxic sekarang where we see like wanita wanita bila dia bersuara dia macam dia orang ingat macam kita nak tuntut hak-hak sebenarnya tak sebenarnya bukannya keser kesamarataan Um, apa lah? What's the word lah? Kan ada gambar Kita tengok kan Yang macam ada lubang Orang tu tengah tengok Lepas tu uh, dia kata Equality, equality Right? Equality. That, that that ni So equality doesn't mean We need to stand The same level you It's uh, that, that type of equality Maksudnya kat sini uh, Yang wanita minta Bukan kesamaan Tetapi bukan. keadilan Betul Keadilan sosial Saya sebenarnya saja Tadi trigger nah ni, Sebab mm. saya memang banyak kawan-kawan ni yang mencerahkan saya. Setuju, saya setuju sebab antaranya contohnya ni. Uh. Dalam Quran bila sebut tentang uh, penjagaan anak, kenapa Allah banyak cerita tentang laki menjaga kepada anak? Contoh Ibrahim kepada Ismail. Contoh lagi berkaitan Nuh dengan apa uh, nama anak-anaknya. Allah tak sebut perempuan. Allah tak cerita wanita-wanita dalam Quran untuk menjaga anak. Why? Sebab wanita tak payah hajar untuk jaga anak. Mereka menjaga anak wanita kau tak payah cakap untuk protect anak. Dia akan protect. Wanita jangan ajar untuk mereka hari ini untuk membela, mengangkat anak mereka. Mereka akan curah kasih sayang. Tapi laki, ayah kena ajar sebab tu bila sebut lelaki, Luqmanul Hakim ajar anak dia. Betul. Why? Sebab father, bapa, ayah memang lemah dalam penjagaan anak. Bahkan untuk membela anaknya, kes ni bukan satu. Banyak kes macam ni. Betul. Ayah yang kau cukup tutup, tak apa. Kau sabang, kau reda. Sebab apa? Sebab nanti itu akan menghilangkan nilai atau pemaruah kau. Bila mana? Bila orang tahu kau dah tak dara. So ini adalah kesilapan paling besar bagi bapa. Saya berharap one fine day saya jadi bapa dan juga kepada bapa-bapa semua yang lain tolonglah menjadi father figure yang bagus. Bapa bapak, betul bapak kan? Bapa kau. <laughs> okay, so sorry ya. Jadi terus serius, bapak. Saya tapi setuju. sebab Betul hmm. ramai. Bila hmm. sebut pasal uh, kita terus juga kepada topik yang seterusnya itu dunia pendidikan seks lah hmm. kepada kanak-kanak. Sebab anak-anak uh, kita hari ini betul uh, kita dalam keadaan kita menjaga kita yeah. faham bahawa anak-anak boleh dikawal. Tapi ada satu bahagian baru ni dikongsikan dalam satu uh, perkongsian datang daripada seorang cikgu sekolah. Okay. Apabila anak ni menulis pun tak pandai tapi hmm, bila dia types tu kan? bila dia types uh, di YouTube sebanyak empat kali. 4 kali di YouTube. Ya akan keluar semua video-video oh, wow. video lucah di YouTube. Boleh cuba-cuba check. Cuba kita lihat. Ha. Oh ya ke? Ha, jadi budak oh, ni dia tak pandai menulis. Dia pun tahu hack dia. Hmm dia oh. tak pandai menulis. dia uh -huh. tak pandai membaca lagi. Tapi bila uh, dia bercakap oh, ya pasal pasal uh, pasal benda-benda lucah ni, ya cikgu pun tanya dekat dia oh macam mana God. awak boleh? Macam mana awak tahu benda-benda berkaitan dengan lucah ni? Uh -huh. Saya pernah tengok dekat telefon ayah saya, tapi macam mana? awak awak, awak tak pandai tulis. Kan uh -huh. tulis itu tulis ni. Jadi uh, budak ni tekan dan oh ohlah macam akan astaga. keluar semua berkaitan dengan perkara-perkara ataupun video-video lucah. YouTube ni. Yes. Ha, kita ingat YouTube macam dah filter habis ha. kan. Ha ha jadi dah uh, ada hack yang mana ini bukan dikongsikan oleh pakar-pakar teknologi Seram. tapi oleh budak dah 2. Rukiah Dan phone ni. Uh, budak 8 tahun. Jadi uh, kita sebut kat sini sekarang dalam kita menjaga Dalam kita mengawal Dalam kita kata Tak boleh itu tak boleh ni Tapi akses itu Semakin lama Semakin dekat yeah. Anak-anak kita boleh belajar pada kawan-kawan lain Nanti balik cuba kau tekan uh, Huruf ni Cuba kau buka yang ini Kau tak boleh tulis pun tak apa Kau mm -hmm. tekan kat telefon bapak kau Kau tekan ni Kau akan dapat itu ini Kau akan faham mm -hmm. So budak dia memang nak belajar mm -hmm. Dia memang nak tahu Jadi bagi bagi Nani sendirilah. lah uh, Benda yang Nani nampak Bagaimana orang report Nani buat program Orang-orang uh, Cerita kat kita Mengadu dekat kita apa sebenarnya yang kita boleh buat selain daripada uh, sekadar bagi maklumat, seminar. Hmm. Benda ni kena mula daripada mana? Sekolah ke? Hmm. Mak bapak dah mula kena cerita ke anak-anak ke? Permulaannya macam mana? Itulah. Sebab hari tu uh, kiranya... Apa yang kita boleh buat adalah Masa tu saya pernah lah Jumpa beberapa Saya pernah pergi This correction Correctional center Apa panggil ni Rumah Pelindungan rumah ni Tiba-tiba My brain cannot think in Malay pula Tiba-tiba kan Sebab kita kejut Terus kena ni Amin dapat Ya Allah Terhapus Yang Viral, muka, lah muka, ah, ah. Oh, Cang, viral lah kan Facebook Oh viral lah sekolah Tengok Facebook Orang tak main Facebook lah ni main okay. main. Aku zaman sama, -sama <laughs> Sorry Facebook Sorry lah Sista okay. tak tengok Facebook <laughs> eh aku aku kan. <laughs> Kau main pagi Kena tengok Facebook tanda buntu oh. okay. <laughs> Banji Aduh, Stress okay. mak So mm -hmm. yang so, yeah. saya pergi Ke rumah perlindungan ni lah So saya bercakap dengan Kanak-kanak uh, sebenarnya mm. Yang menjadi uh, Mangsa Sebenarnya Kenapa mereka Ditempatkan di situ Adalah kerana mereka Banyaknya bermasalah lah okay. Pusat pemulihan lah okay. ha. Pemulihan Pemulihan lah so, oh, Kanak-kanak perempuan inilah So kebanyakan mereka Apabila kita pergi ke sana Bila tanya Mereka, kata mereka ni Kanak-kanak bermasalah mm -hmm. Tapi bila saya dalami Bila saya selami ber Berbual dengan mereka dan sebagainya Lama 2 jam 3 jam apa semua Mereka sebenarnya adalah mangsa mm -hmm. They start very young So saya ada jumpa satu uh, Apa ni Penghuni ni Dia masa tu dah umur berapa eh Dia start tengok Benda-benda uh, ni Puan ni Umur Perempuan ni eh? Umur 9 tahun mm -hmm. Dengan adik dia yang lagi muda lah Hmm. Okay. Uh, saya, eh, saya terkejut Lepas tu bila dia dah start tengok benda macam tu Dia dah mula selesa dengan seksualiti dia Dia dah mula rasa nak benda itulah Dia nak hmm. dapat uh, justification dan sebagainya Daripada lelaki lah So bila saya tanya Soalan saya masa tu Masa tu saya pregnant pula tu Besar pun aku bawa kan So tanya, saya tanya dia hmm, Boleh tak share Sebab saya ni nak nak, nak lahir anak kedua ni hmm. Mana silap mak ayah you Sampai you boleh jadi macam ni Because at that time Dia dah belas-belasan tahun So dia dah boleh faham jugalah okay. So kata Apa sebenarnya silap So semua yang saya jumpa Penghuni ni Saya akan tanya itu I'm a mom I want to know So I don't want my children To be like this mm -hmm. yeah, yeah. So dia kata mmm, Banyaklah jawapannya Tapi akhirnya uh, What I can conclude adalah The relationship The parent-children relationship Itu sebenarnya yang tak ada, tak ada Satu Dua No sexual education Sebelum saya jumpa... Uh, penghuni ni... Saya jumpa dengan dia orang punya... Uh, guru dia orang lah... Dia punya kepala tu kan... So saya tanya... So saya bobo-bobo. Bua -bua saya kata... Itulah kita ni memang tak ada banyak... Satu-satunya... Eh tak boleh mengajar dia orang ni... Mm -hmm. Dia orang ni tak boleh hajar puan... Lagi menjadi-jadi... So in my mind... I'm like what? You are the head... Of this pusat pelindungan... Pusat pemulihan... Sorry... It's not a pelindungan... It's a... Cor correctional institution... Mm -hmm. When you are supposed to... Correct these people... Mm -hmm. Yet you are still in the mentality of thinking sexual educations mean mm -hmm. teaching them to have sex. Yeah. I'm like what really? Mm -hmm. When I ask them semua cakap, kalau saya tahu saya uh, buat begini saya mengandung saya tak buat. Kalau saya tahu saya buat begini saya dapat STD saya tak buat. Uh, So saya macam fikir ya yeah. so, Okay apa sebenarnya yang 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 Kalau boleh putar balik masa Apa yang you rasa Mak ayah adik buat Untuk adik tak jadi macam ni mm. uh, Jangan garang sangat Satu Mereka mm. tak ada trust Maksudnya trust Trust antara anak-anak Dan juga parents Dah tak ada yeah. So terlalu garang mm. Terlalu apa semua Tetapi Kalau terlalu garang Mak bapak tak bagi keluar apa semua Macam mana adik boleh tengok pun mm. Macam mana boleh buka ni ni semua because budak-budak yang uh, dia ada survival mechanism yang lain macam sebab you terlalu scrutinize you terlalu garang dia nak survive mechanism dia dia ada je cara itu dia tahu hack <laughs> <laughs> X tujuh kali tu and dia tak ada trust dia rasa seronok dia rasa ada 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 kenikmatan apabila dia berjaya melakukan sesuatu yang di luar pengetahuan mak ayah yang terlalu mengongkong ini uh, and kedua of course dia tak ada hubungan yang baik semua ada daddy issues Hmm. Ha, semua yang saya jumpa ada daddy issues. So ada a few yang saya jumpa yang orang kata tak tahulah kenapa ayah dia tak nak pandang muka dia. Rasa macam I don't know what apa dia buat yang bapak dia tak tak boleh nak pandang muka dia. Hmm. Ha, so rupanya Kanak-kanak uh, uh, perempuan Apabila dia dah hit puberty Dia dah uh, akhir balik Ayah tak sanggup tengok Dia macam segan Ayah-ayah dia ni dia segan nak tengok Ah ha, Dah tumbuh buah dada dah tumbuh. Buah. Dia nak manja Ayah-ayah dia macam dia Tak boleh aso ah, uh, bagi dia orang dia orang rasa macam eh kenapa so fitrah dia untuk mendapat kasih sayang ter opposite sex tak ada maka dia pula dah tengok pula benda-benda yang oh kalau aku gedik-gedik seksi-seksi lelaki suka dia tak dapat daripada ayah dia dia pergilah cari tak apa-apa tu jadi bawah lah, apalah hmm. astaga ah, so itulah antara dia saya so, tengok amin sangat ah, sangat stres sebab <laughs> dia ada dia ada tiga orang anak perempuan tiga orang amin eh ah, sebab anak saya hmm. dah 9 tahun dan dia semakin bergerak ke arah situ dan saya merasa apa yang ini sebut. Uh, situasi bila saya bersama dengan dia ketika kecil dengan adik-adik dia lain, tapi bila dengan dia sebagai kakak saya dah ada agak gap sikit. Dan itu ada satu kesalahan lah sebenarnya yang kita mm -hmm. dapat sedar ini dan mungkin juga pada pendengar-pendengar. gap tu bukan bermaksud uh, kita tak tak langsung tak tengok ke tak tapi bergurau ke apa ke dah semakin lama semakin uh, sikit demi sikitlah a uh, jadi saya rasa oh dia akan jadi tahap sampai hmm. tahap begitu sebab ada yang uh, pernah jumpa lah satu dua kes uh, mak ayah dia alim so hmm. uh, saya kata eh uh, ilmu agama ada dia kata alim dia mak ayah saya uh, ayah saya especially takut sangat tak bagi pakai seluar tak bagi pakai ni jaga sangat uh, tak suruh pakai tudung Ah uh, dia satu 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 time tu dia kata uh, dia main um, sorry but dia ni bersama dengan 12 orang lelaki pada masa yang sama. Mak ayah ya Halim ni Allah. tak silap saya bapak dia macam dah level ustaz Dalam juga. Dalam masa yang sama. Dalam masa yang sama kena gangbang bang. 12 oh. or 11 different men at one time and at that time she was only 13 12. Subhanallah. So saya kata ya Allah betul ke uh, ayah tau tau eh, tak tapi bila tahu tu dia kena kat situ. Tahu tak uh, report polis ke apa? Tu uh, tak jadi kes polis. So Asha Asha uh, tau tak tau tak uh, do you know what rape is? Uh -huh. Do you know that you were being raped? Uh -huh. Now I know. Masa tu saya tak tahu. Her English was very good. Get uh that -huh. no I are you are you je. Uh, at that time I didn't know. Do you know that you could get STD, you could get pregnant at that time? Uh, no, tapi saya tahu. Lepas tu saya memang ada something. Saya memang pregnant sebenarnya. Lepas tu saya gugur. Tak buat report polis ke? Tak sebab ayah malu. So benda-benda macam ni saya kata, ya Allah serius ke? Dia kata, ah, dia kata ayah kis kisah sama macam saya ni pakai skut-skut semua tak boleh, tak bagi. Macam terlalu apa semua. Tapi that, that, itulah macam sebenarnya apa yang dia nak adalah dia nak validation daripada opposite sex. Tapi dia tak dapat benda tak, tu. Dia, dia bersama dengan 20 orang tadi tu atas sukarela ataupun dia dirogol? Sebenarnya sukarela tetapi, oh, tetapi dia, dia underage. Ha. Lepas tu saya kata, were you on drugs? Were you, were you given drugs? Masa mm -hmm. tu you kena bagi apa-apa ke? Tak, saya memang sober, saya tak ambil apa-apa macam mana you tak sakit ke you tak tahan ni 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 semua sakitlah. tapi saya masa tu rasa macam ya Allah budak belasan tahun punyalah nak validation from a man that she went through death just mm -hmm. because the father didn't want to look at her in the eye mm -hmm. can you imagine I'm like ya Allah masa yeah, tu yeah, saya rasa yeah. macam and I was so shattered because dia tak boleh ambil SPM yeah. bila dia duduk pusat-pusat macam tu 2 tahun dia macam penjara Why were you... I mean, you were punished but orang yang kena punished nice. is sorry to say I'm a parent too but mm -hmm. patutnya your parents should be punished mm -hmm. for letting you an underage child to be gang banged by 11, 12 men at the same time. Saya masa itu saya tak boleh nak brain dalam aku pregnant masa tu kan. <laughs> <laughs> saya mana wow. ada apa-apa saya macam Ya Allah, ya, are ya, you ya. serious? So, yeah. So, itulah antara benda yang pentingnya kita untuk ada sexual education adalah untuk first mungkin benda yang paling simple sekali adalah faham anatomi tubuh mm -hmm. itu pun dah cukup dah sebenarnya tak, saya rasa itu. ramai orang yang bawa benda-benda macam ni mm -hmm. bawa tentang uh, sex education apa yang patut apa yang tak patut tapi saya rasa benda ni macam tak tak tak, tak serius oh. lagi ah, betul, mak betul, ayah betul. nak betul. bagi tahu ataupun yelah dalam silibus pembelajaran kita pun masih lagi tak ada betul. mungkin kita belajar pasal fekah pasal benda yang wajib jangan pegang itu tak boleh ni tak boleh tapi Nah, apa sebenarnya kita kena cerita sebenarnya? Macam yang Nani sebut tadi, saya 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 faham, sebenarnya orang yang mangsa tu yang perlu di, di uh, mendapat pembelaan sebenarnya, ada suara daripada mereka. Kan? jadi saya rasa benda-benda ni dah makin serius jugalah kalau Nani sebut. Ah banyak kes dia, dia banyak teruk sebenarnya. Teruk macam mana Nani ya teruk dia? Apa break? Okey. Dia dah cerita dia salah satu yang teruk tu kan. <laughs> no. Ha. Kalau kita tengok uh, PDRM uh, dia kata memang ada peningkatan 46% kes gangguan seksual melibatkan kanak-kanak. Oh. Saya rasa tak logik sebab tahun 2018 hanya 786 kes. Come on. Saya ni bukan NGO. Saya ni adalah adalah mak orang duduk rumah je. Hmm. Minggu ni sahaja. Minggu ni sahaja saya jumpa depan mata bercakap tiga orang tiga orang mm -hmm. yang pernah ada kes sexual uh, assault gangguan seksual sexual abuse masa dia orang kecil. Mm -hmm. So how can PDRM just get 786 case in mm -hmm. the year 2018. Kita ramai gila kot. So memang dah meningkat lah. So sebenarnya uh, tahun lepas uh, 2022 1446 case. So macam tak logik sebab sebenarnya orang yang tak report itu Ramai. adalah lebih ha. banyak Dan of course Sebab takutlah nak report Takut, Takut nak report Stigma kan Stigma itu sebenarnya Yelah lebih-lebih lagi Kalau ia berkaitan dengan Yang pelaku tu Orang yang dipercayai mm -hmm. Contoh ustaz, ustaz ke Kan Orang yang dikenali Piyo Kalau pula. aku Kalau aku <laughs> Tapi kau janganlah doa-doa <laughs> Aku tak doa Aku cakap Kau pun doa Cakap-cakap kan hmm, Penatlah <laughs> kalau cakap <laughs> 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 Tak Tak maksudnya Kalau benda tu jadi Dekat orang dikenali, Agak-agak Apa langkah yang patut ha, Kita buat ni Apa the first thing Yang kita kena buat yeah. ha, ha, Orang, orang ni memang dikenali Zadid, ha. Orang ni memang dikenali Orang ni berpengaruh, berpengaruh kaya, Orang ni baik Semua elok Waktu tu kau kena dengan dia Ha. Dan saya rasa Mangsa dia bukanlah Satu dua Ramai, ramai. Tapi Sementara semua tak bersuara Semua tak berani Jadi permulaannya macam mana? Nah, Itulah na Sebenarnya memang The first thing memang kena pergi uh, Pergi check Dekat doktor medical Kerajaan report ha, Medical report Kerajaan sahaja ya. Itu yang orang tak tahu Dan banyak Ada loophole lah kat situ Uh, so, kena pergi KK ataupun hospital kerajaan. Okay. Lepas tu baru you pergi dengan keadaan yang macam tu. Lepas kena whatever lah kan. And you don't change your clothes, you don't mandi. Then you pergi kepada polis lah. Uh, tapi apa pun sebenarnya benda yang paling penting sekali dalam dunia adalah in my opinion, get a therapist and get a lawyer. Or at least advice from them. Dan yang paling penting adalah stigma lah. Stigma daripada keluarga itu sendiri. Institusi keluarga itu sendiri. Percayalah. Masa mungkin kejadian itu berlaku, memang tak satu tak tahu nak buat apa lah. Dua, lama-lama nanti bila things are getting macam oh dah buat report. Mesti akan ada, eh tak payahlah nanti orang tahu. Biarlah tak payahlah buka Bet aib dia. Macam-macam orang kampung. Ah, tak payahlah. Dahlah. Bukannya apa sangat tak teruk. Biarlah nantikan lagi susah. So mungkin it's Perjalanan yang yang jauh dan suka Tetapi sebab itulah kita ada conversation yang sebegini Kita perlu lagi banyak conversation yang sebegini Sebab ada banyak juga dekat online Macam uh, Akhi Fairuz dan sebagainya Banyak orang kecam Dia kata why Kenapa you hums asyik cerita pasal benda-benda macam ni Sebab kita kena uh, apa ni Menakutkan potential predators kat luar sana Supaya diorang tahu Implikasi dia sangat berat Kalau you berani-berani nak buat anak orang sebab sekarang ni benda ni dia dah jadi barah sebab Benda-benda ni tidak selalu diutarakan. Macam rasuah lah. Hmm. Yeah. It's so glorified oh. that people tak takut nak ambil duit bawah meja. So semua crime adalah begitu. Apabila kita tak ada omnipresence of authorities, kita tak ada evokasi, kita tak ada uh, selalu make noise about this, it becomes a norm. So sebab itulah kita sebenarnya pada asasnya it's a lot of work to do tapi akhirnya kita start dengan conversation macam ni pun dah bagus sebenarnya. Saya rasa saya tengok sejak daripada, daripada data 2010 sehingga ke hari ni mungkin dah 20 tahun dan sebagainya. Belas-belas uh, tahun begitu. Benda yang paling banyak ataupun peningkatan kes tu melihat kepada kanak-kanak sama ada lelaki atau perempuan dan baru-baru ni pun uh, daripada kajian ataupun dari siasatan yang berlaku kepada uh, adik almarhum Zain Ryan pun uh, hampir ke sana uh, topik itu uh, pedofil a uh, jadi scary kan uh, dia dah sampai ke tahap budak-budak pun orang nak makan juga ha. uh, kalau dulu kita kata perempuan seksi ha, perempuan betul. yang begini-begini itu itu normal lah hmm. tapi hari ni budak-budak yang tak faham and then lelaki Dik kena dengan lelaki jadi kenapa gilanya masyarakat kita sampai ke tahap itu dengan segala maklumat ilmu teknologi yang ada. Yelah, sebenarnya saya fikir uh, satu benda yang kita perlu lihat adalah uh, keterbukaan kita terhadap menjadi sifat individualistik. Mungkin dulu kita banyak tengok dekat western sebab kita punya uh, secara apa nama benda so -so sosialnya sosiologinya Sosiologi. kita kan more into community yang berkumpulan apa uh, Alahai aku dah, dah Tengok XX ni Aku dah jadi gila dah, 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 dah Teruang eh? kan Kan oh, Orang bagi tahu Lupa Dah kita, kita kita hilang dah Satu juzuk Melayu ni Hafizan sangat aku. Sangat hidup bermasyarakat yeah. ah, betul. Sangat mempercayai Kepada ah, orang Tapi hmm. apabila uh, Tapi itu sebenarnya Mungkin satu benda yang bagus Bagus Sebab Kita lihat sekarang ni Dekat western Semua nak They want to be identified As a cat My pronouns are We, her, she They, them Whatever So bila kita, kita tengok sekarang ni, kan banyak orang komplain budak-budak uh, Gen Z sekarang ni terlalu individualistik. Mm -hmm. uh, sebab dia dah banyak banyak sangat social media dedah sangat banyak dia fikir mi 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 bagus satu dia orang banyak uh, alert pasal mental awareness dan mental issues mental bagus tapi bila terlalu banyak individualism ni kita jadi risau apabila terlalu open dan terlalu memaksa orang untuk you have to understand you have to respect my preferences ini yang jadi nauzubillah satu hari nanti i like young boys you cannot stop me Itulah banyak sangat orang Yang semakin berani Menjadi pedofile Semakin berani Mengaku pelangi dan sebagainya Sebab individualistik ini sendiri Dia dah tak fikir dah Muka mak aku macam mana nanti Perasaan jiran aku macam mana nanti So in the end Itulah yang kita risaukan So ya yeah. hmm. Kita pun ada mahkamah kanak-kanak kan Risau. Baru kan uh, Kita ada baru hmm. amend uh, Akta kanak-kanak uh, uh, Kita dah tambah Uh, sentences tu menjadi lebih berat dan sebagainya. Memang betul. Uh, daripada segi sudut uh, perlembagaan, daripada sudut uh, law, kita memang ada, dah enough dah. Mm -hmm, dah cukup. Sufficient suku. lah. Bukanlah mm -hmm. enough, tapi sufficient. Mm -hmm. Tapi of course, akhirnya, kita punya mentality sendirilah. Macam itulah. Kita tak... tak Betul lah especially kalau ini berkaitan dengan orang-orang yang besar yang buat. Mm -hmm. Kita pun rasa macam ish takkanlah kita nak ni report nanti orang tak percaya pula. Sebab nanti video -video, buka aib pula. Ha, bab video pedofil ni banyak berlaku sama ada dilaku oleh orang gasing atau orang tempatan. Uh, ada 2 3 video. Saya selalu bagi tahu dekat anak-anak saya. Saya akan tunjuk video tu, saya akan bagi tahu, tengok. Bila son seorang akan ada video macam ni kan video CCTV yang oh. berlaku peluk macam ni ini semua tak boleh ada yang budak masuk bila air kena panggil lepas tu kena raba habis semua kan jadi saya cakap ini saya bagi tahu juga dekat anak saya sebab uh, kena berjaga-jaga dan depa dor tahu itu juga satu hantu yang akan datang mana bukan hantu yang oh. notok cerita hantu tu menakutkan oh, orang macam ni so diorang akan berjaga-jaga dan saya nampak benda ni saya kena cerita kat anak saya sebab benda tu wujud betul kan maknanya orang yang suka budak ni ada dia tak suka dengan uh, yalah perempuan yang elok yang yang semua lengkap tapi dia nakkan budak. Dia cukup dengan keadaan macam tu. Saya saya, saya pelik. Kenapa ha, benda tu berlaku saya rasa sekarang? Saya kena ada banyak uh, Psychological punya uh, test atau kita boleh dif, kita boleh tengok red flag pada orang-orang yang ada kecenderungan untuk minat dengan kanak-kanak ini sebab kita dah boleh detect orang tu mungkin daripada kecil. sekarang benda-benda mungkin berkaitan dengan kimia otak ke Benda ke yang Aha. dia ada nafsu ke arah itu. Itu itu, itu saya pelik dan, dan benda ni pun kita tak cerita. Kadang-kadang hmm. kenapa kau nak cerita? Kadang-kadang satu -kadang sampai satu tahap Uh, tak payah percayalah cakap dia tu Dia imajinasi Tengok cerita ke apa. Tapi budak tu trauma Budak tu memang cerita hmm, betul. betul Dia kena macam ni Kadang uh, Budak lelaki pun Kena raba Dia hmm, punya betul. kemaluan dia kan And then Anggap Dia report Ayah tadi ada orang buat macam ni Alah Gurau lah tu hmm. Jadi dia anggap benda tu Satu gurauan Sehingga sampai satu tahap itu adalah uh, barah uh, pedofil yang datang pada masyarakat yang kita rasa tak takut pun. Saya rasa benda ni sampai satu tahap boleh membunuh nafsu yang jahat ni. Wa'ayazzubillah berlaku pada ahli keluarga dan berlaku lagi pada seluruh masyarakat kita pada hari ini. So, penguatkuasaan, uh, perbincangan, advokasi. Supaya orang yang menonton ni, dia kalau dia lalu kat situ, macam video-video pendek kita yang lalu nanti dia akan, ui, siut, dia orang perasan lah. Ha, ada orang yes. macam ni ha, kan? ha, Hari tu ada kawan saya Dia kata Eh aku baru nampak lah Seorang lelaki ni Dia duduk usia anak perempuan dia Dia duduk tarik-tarik skirt Anak anak perempuan dia hmm. Lepas tu dia gelak-gelak-gelak Dia -gelak -gelak. kata Oh my god You should have just Cakap berani untuk cakap tak boleh buat macam ni bang. Nanti esok kalau orang angkat seke anak abang. Abang nak biar dia, gelak, nak biar dia rasa tak ada apa-apa ke. Hmm. So, benar-benar macam ni lah. Kita kena berani sebenarnya. I think kita kena ada perasaan yang macam tu tau. Hmm. Uh, kan sekarang ni kita banyak tengok kes-kes anak kena dera. Sebenarnya dah lama gila dah kena dera. Tapi duk dengar Betul. dia menangis tapi biar. Tak apalah tapi atau tak apalah untuk jadi macam jaga tepi kain apa semua tapi bila bab kanak-kanak ni kita harap sangat orang kat luar sana untuk lebih sensitif dan lebih berani untuk stand up for the children that you see kena benda-benda macam ni saya hmm. tadi diam sebab saya menambik input Pada korang oh. dua Serius Ilmu okay. yang cukup baik Cuma saya nak bagi dua benda Pertama tadi pasal berani Kadang-kadang orang kita Dia dia berani Dia tak berani Saya nak guna Kata yang lebih tepat Oleh Usman Awang sebut Sasrawan negara Dia kata apa yang bangsa ni kurang Dalam satu sasra Dia kata Bangsa ni kurang Untuk kurang ajar hmm. Kita kena biasakan Bangsa kita ni kurang ajar Sebab Melayu Selalunya dia akan Menjadi pemalu Hmm. dia akan jadi sangat sangat takut. Kurang ajar apa dengan biadab min? Hmm. Biadab ni kita melakukan kurang ajar kepada orang yang tak tepat. Hmm. Kurang ajar ni maksudnya melakukan kurang ajar kepada orang yang tepat macam tadi kan? Main-main dengan anak hmm. macam tu, kita kena kurang ajar dengan dia. kau jangan kurang ajar, ini anak aku dia kata. Kan? Hmm. Memang kau sebab kau kurang ajar, kurang belajar. Mm -hmm. Biadab lain Biadab lain kan Biadab ni memang banyak lah Yang kita faham ni So kita kurang ajar Untuk bangsa Melayu kita ni Kita kena sebut benda tu Secara jelas dan terang mm -hmm. Sebab disebabkan Pemalunya kita Tutup mulutnya kita Menyebabkan kita tak berani Nak tegur kemungkaran tu Kesalahan mm -hmm. tu Yang kedua Saya pergi ke Australia Satu hari tu tengah saya 2016 macam tu lah Dan uh, nah ni saya pergi tengok Satu masjid Dia orang buat satu anjuran Program Candlelight Dinner Ayah dengan anak perempuan oh. Masjid anjurkan Sweetnya candlelight dinner ayah yang abang sweet pada masa sama saya kata sweetnya tapi sebenarnya dia orang cuba memperbaiki satu masalah dalam uh, masyarakat yang di mana mereka nampak anak-anak perempuan mereka muslim duduk dekat country yang majoriti dan muslim mereka cari kasih sayang seorang lelaki Hmm. So bila nampak banyak anak-anak perempuan yang yalah melakukan hubungan seksual pada usia sangat muda sebab apa? Sebab mereka nak validation daripada seorang lelaki dan sebab tu masjid buat ayah dengan anak perempuan, mak jangan ada, ada lelaki jangan ada, so mereka hanya duduk dengan anak perempuan mereka sembang secara romantik. Beza romantik, kasih sayang beza dengan seksual. Kita kena, kena faham, kita hmm, bezakan betul, benda betul. tu kan. So domino makan candlelight dinner, sembang pasal dengan anak, macam mana, ada tak laki suka kamu sekarang? Suka ke dia? Ya ke dia suka entah dia pandang awak dengan nafsu saja kena berani sembang benda tu kan semua ni sembang dan buat secara kendala buatlah anak dengan ayah perempuan so saya rasa kita kena kena ajar lah ayah-ayah saya rasa khusus kahwin pun khusus nikah pun kena oh, up betul. to date lah sebab tak ramai orang bersedia menjadi bapak hmm, dan menjadi suami tak payah nak evokasi sangat poligami eh tiba <laughs> Okay, abang okay, di, di belakang siapa? Tak, <laughs> nah, saya saya buat poligami tu saya nak tutup sebagai topik yang tak ada. Tak ada, tak ada. Tak ada, tak ada. <laughs> tak ada, tu, tu, ha? tak ada. tu Product placement <laughs> tu <laughs> tu <laughs> tak ada. Tak ada, dia dah sembuh pula Saya nak cerita <laughs> kan ah, Apa dia ah, Okay Kita dah, kita dah habis Kesimpulan, kesimpulannya, kesimpulannya yang Bagi topik ni Kesimpulan bagi subtopik nah, ni? Bagi okay. per, uh, tentang pendidikan mm -hmm. seksual dan juga tentang keganasan. Apa mm -hmm. agaknya kita yang, yang kita boleh buat lagi, Nani? Nani dulu. Of course, kita uh, perlu banyak uh, yalah, conversations yang macam ni dan sebagainya. Dan kita perlu langkah-langkah yang proaktif. Mm -hmm. uh, macam mana tadi kan kita share uh, dekat Australia ada ada inisiatif macam ni dan sebagainya. I think is very important. Dan bagi saya, sebenarnya betul kita kena pergi jumpa mangsa-mangsa ini. Dan kita perlu tanya kepada mereka... Uh, kita perlu kaji sebenarnya kenapa benda ni boleh berlaku sebab kita selalu tanya kenapa eh kenapa eh kenapa eh why don't you have ialah uh, sebenarnya uh, benda berkaitan dengan psikologi dan sebagainya klinikal psikologi banyak kena tampil banyak kena bercakap berkenaan ini dan kita kena lihat daripada segi, segi aspek pemikiran orang dan sebagainya apakah psikologi di sebalik ini apakah trauma trauma di sebalik ini dan kesan-kesannya apabila apa nak jadi dengan generasi-generasi yang banyak yang tak ada uh, validasi sebegini yang, yang tak ada enough uh, sexual oh Speaking of sexual education, kan ada kan ada research hari itu yang menunjukkan yang kita punya adolescents banyaknya berapa persen, tinggi sangat persen yang already have sex by the age of uh, 13 ke mana entah. So it is very very uh, menakutkan sebab nak tak nak uh, adolescents kita remaja-remaja kita memang sedang actively melakukan hubungan uh, seksual tanpa ilmu. Walaupun kita rasa kita nak tak naklah kita nak cerita pasal ni sebab kalau kita cerita lagi pandai dia orang buat. Tetapi kadang-kadang kita perlu empower anak-anak uh, muda ini dengan ilmu. Mungkin kalau kita banyak cerita tentang sexual transmitted diseases dan sebagainya, dia terus tak berani nak buat. Kadang-kadang abstinence sahaja Uh, resistant dan abstinent sahaja Mengekang mereka untuk melakukan benda tu Tak boleh, tak boleh buat seks Tak boleh, tak boleh Tak boleh bergantangan sebagainya Mungkin belum cukup Sebab kita kena top up Sebab so, kita kena ingat Generasi muda ni Dia buka-buka mata Dia dah tengok Beribu-ribu informasi Dengan satu uh, Tab sahaja So takkanlah kita nak datang sebagai parent You tak boleh buat ni Halas tak boleh. So kita kena tackle diorang ni dengan banyak lagi perkara dan of course kita haraplah supaya benda ini akan lebih menjadi satu normalisasi untuk advokasi benda-benda yang macam lah. Saya nak bagi satu analogi ataupun uh, perbandingan yang mudah kepada orang yang tak faham apa itu pendidikan seksual. Saya nak fahamkan ia bukan satu pendidikan posisi seks. Ia bukan satu cara bagaimana nak memuaskan pasangan Bukan ya Abang-abang, pakcik-pakcik, makcik-makcik Ia sebagaimana pendidikan arak Kita tahu Ini arak Alkohol Dia ni bau macam ni Kita cerita Tapi tidak dibenarkan untuk minum So macam tu juga berkaitan dengan pendidikan seksual Kita pergi ke sekolah Kita cerita Minta maaf Ini buah dada Ini puting Jangan pegang Jangan bagi orang lain pegang Selagi Kena sebegitu terang sebab apa? Sebab kalau dia tak dapat ilmu tu daripada kita, dia akan dapat ilmu pada kawan kita. Kawan dia. Kawan kita, saya sebut kawan kita sebab apa? Pakcik yang diingatkan, hmm. kawan ayah dia adalah orang yang boleh percayai. Lalah pakcik tu ataupun kawan kita tu lah yang melakukan gangguan seksual. So, kita kena bagi ilmu tu. So, kena ajar. Dan bukan kita bila ajar minum arak tu ataupun bila ajar untuk pendidikan arak tu, kita suruh budak tu minum arak. Tak kita suruh budak tu menjauhi tapi bagi budak tu faham betul apa berlaku bila minum arak mabuk accident apa yang berlaku ketagihan arak apa berlaku keruntuhan rumah tangga itu maksud pendidikan seksual saya tak faham juga saya sebagai orang yang kita kata pendakwa tengok bila mana mana-mana menteri tak kisahlah dulu ke sekarang nak buat satu silibus pendidikan seksual habis gempak gempita pada kawan-kawan pendakwa juga ini kejahilan para pendakwah... Bila mana dia tak tahu... Beza di antara ilmu... Untuk mencegah... Ilmu untuk memahamkan... Pada ilmu untuk... Melepaskan... Haa... Ha, Bergeram-geram... Bangang... Apa tu ini? Tak betul lah... Sebab benda ni nak mengajar untuk mengelakkan diri daripada seksual yang salah hmm. la takrabu zina juga yeah. objektif dia Objectif kalau yeah. kau buat tesis tesis la takrabu zina tu kesimpulan kat bawah tu itu juga yang kau dapat jumpa mm -hmm. tapi kadang-kadang kita kata kita nak tunjuk yang kita uh, menjaga sangat bagus sangat dan akhirnya semua mendapat masalah pedofil berterusan okey kita tutup poin itu kita doa semoga Allah Taala memelihara anak-anak keturunan zuriat kita Amin. dan sebagai orang kata pusingan terakhir Wow. Uh, kita jarang dapat uh, guest uh, wanita. nanti hmm, suggest lah. Waniter. Waniter. Hmm. Waniter, nah, wanita. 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 kan yang ada uh, memperjuangkan hak-hak wanita. Satunya wanita ni takut datang kat kami. Dia kata, oh ustaz-ustaz. <laughs> <laughs> Jadi kalau bercakap wanita. pasal wanita. Kalau sebelum ni kita bercakap pasal orang lelaki. Uh, guest kita lelaki. Dia akan setujulah dengan apa yang kita cakap. Apa dia? Uh, contohnya tentang isu-isu yang viral. Uh -huh. uh, berkaitan dengan poligami. Uh, ah, sebagai penutup. Sebut. Monitor. Sebut. Stress aku lah Sebut. Sebut. Menyesal Selainnya orang perempuan Dia akan, dia akan stress lah Dengan tajuk ni Bukan Nani saja Mana-mana ceramah-ceramah Macik-macik Dia akan cabut awal lah. Walaupun dia peminat Nombor satu Piyur Rahmat Bila masuk je poligami Tak ada Quran-Quran Kan Tak duduk syurga pun tak apalah Kan Tak ada payung Tak ada syurga pun tak apa Biar lah duduk kat luar je Dia kata nah, Jadi uh, Isu poligami ni kan Nani kan uh, Selalunya Orang akan bercerita tentang keindahan-keindahan poligami. Hmm. Tapi hakikatnya kan, bila bercakap tentang realiti, adakah poligami juga penyumbang kepada penindasan dan juga kezaliman dalam rumah tangga? Of Melalui kes-kes yang Nani tengok lah. Of course. Kajian kes. Uh -huh. Betul lah. Memang kalau pergi tengok juga, memang ada salah satu kes yang saya jumpa juga. Uh, di berkaitan dengan... Uh, <laughs> kes bunuh pun saya pernah jumpa juga. Yeah. Uh, saya pernah masuk penjara dan memang jumpa orang yang dibunuh bunuh mak tiri dia. Uh. Uh, pun uh, keluarga poligami. Okey. Um, apa lagi? Ah, okey, satu lagi. Semua maharam pun keluarga poligami. Saya taklah nak generalize, tapi of course uh, kita, okey, mungkin kita kena kembalikan macam mana zaman Rasulullah dulu. Kenapa poligami di zaman itu? Kenapa apa yang dilakukan oleh Rasulullah indah? Tetapi bila kita dah zaman sekarang ini, kebanyakannya tak bagus. So okay. mungkin kita perlu fokus apa sebenarnya kebaikan poligami itu daripada segi yang sesuai dengan zaman ini apa Se apa apa yang baiknya di zaman ni Uh, zaman ini uh, Sebenarnya <laughs> macam tak ada <laughs> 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 adalah, Tak lah, Tak adalah situ lah uh. Okay Ada yang saya tengok Ada yang baik okay, okay. Contohnya uh, Kenalan saya sendiri My age Yang memang carikan Untuk husband dia Sebab uh, Satu Husband dia baik Sebab masa dia Mengandung uh, Dia tak sihat Dia sakit Lepas tu Dia rasa macam Husband dia terlalu baik So dia kata okay uh, and, and she needs a friend uh, So memang Dia ambil uh, Gender uh, Dia yang cari Dia yang scout cari uh, sister lah. sister wife oh. uh, so janda uh, so dong duduk satu rumah dan sebagainya tiba-tiba uh, dia sihat you all Ha, berkat you all. <laughs> Agaknya itu ubatnya. Banyak kes macam tu. Ah, uh, so, it, it's it's fine. To me, yes. At, at, certain point juga, saya pun pernah bercakap dengan suami saya. Suami saya dekat sini, by the way. Uh, saya pun pernah, kita, we had this conversation also. Nampak dia tengah mengeletah. Uh, dia macam, saya, <laughs> <tid> <tak ada. laughs> <So, laughs> saya, saya cakap dengan dia, mana tahu They will maybe there will be a time that I actually say yang kahwinlah lagi satu hmm. kita tak tahu sebab in the end of the day suami tu bukan hak kita pun bukan milik kita pun everything kita tak kita tak memiliki apa-apa dalam dunia ni yes pinjaman Allah pinjaman Allah subhanahu tetapi tidak apa bagi yang kita dipulangkan kembali kepada yes. Allah <laughs> kalau suami tu bukan pinjaman bulan, nak, pulang, pulang, tu. Pulang. <laughs> <laughs> pulang ke mana pulang Allah boleh pulangkan <laughs> dia pada pulangkan <laughs> dia kena pisau <laughs> pulang ke rahmat Allah lemot semua punya imo tak apa tak tak apa tak apa tak apa tak milik kita. Pinjaman. Pinjaman uh, Allah. Saya kalau, boleh pulangkan kalau bukan dia. Lah, saya boleh pulangkan dia ke Rahman nama Tuhan. <laughs> saya dengar hujung tu. Saya dengar macam kau ni. <laughs> okay. Seterusnya Nani. Tapi of course lah. Fandil, uh, fandil, uh, mungkin lah kita tak tahu. Uh, possibility, possibility itu ada. Tapi apa pun kalau kita buat research pun yang secara ilmiah punya research pun of course kita boleh lihat sekarang zaman ini uh, kebanyakannya poligami itu selalunya bermula Cara dia pun dah salah dah. Hmm. Uh, betul tak? Memang cara kena menyusahkan. Sebab itulah walaupun uh, kita ada satu akta yang dah dihapuskan uh, iaitu uh, akta dalam uh, civil court yeah. uh, di mana yeah. lelaki uh, ganggu lelaki yang mengganggu uh, isteri orang tak, bu Bukan tetapi sebenarnya ada dia macam redundant. Dia sebenarnya technical issue. Technical bukannya issue, bermaksud yeah. yes you are now allowed to kacau isteri orang. Hmm. Tapi kita juga ada akta di mana orang ketiga pun kena juga Kenapa impak dia begitu besar? Bukannya uh, mengatakan yang tak boleh poligami tu sebab kita nak menidakkan agama, tetapi impak when sesuatu rumah tangga itu collateral damage dia adalah siapa tak lain dan tak bukan anak-anak. Saya nak tanyalah kat luar sana confirm korang semua mesti pernah jumpa kawan-kawan yang ada keluarga yang uh, mak bapak uh, sorry bapak uh, ada affair ke apa semua Mesti ada sentimen yang tak baik dekat bapa dia. Mm -hmm. Confirm. I mean, we've all we have friends like that, of course. Yeah. So, and kita ada juga anak-anak yang memang uh, it came uh, tak adakah itu sesuatu yang baik apabila poligami itu disifatkan sebagai a broken family. Mm -hmm. I am a product of a broken family sebab ah uh, bapa ayah si tiga, I ni anak yang keberapa, ah uh, faham tak? So. Itu yang jadi tak best tu sebenarnya Bukanlah perempuan ni emo sangat Kadang-kadang bukanlah perempuan ni uh, Jealous ke apa ke Honestly Kalau you lepak dengan wanita Yang ada husband yang berkahwin Versus I ada friends yang banyak lagi Yang masih single At this age hmm. Yang happy adalah yang single ya hmm. Sumpah Yang perempuan yang tak happy Yang sedih adalah <laughs> Isteri orang Dan ada anak-anak Eh kenapa tak happy lah ya? Seriously Biasanya Kalau you suami lah. Uh, kalau you lepak Orang uh, <laughs> <laughs> tak, tak, tak uh, Macam pelik pula dah. Betul, betul. Pasal lah huh. Seriously hmm. I tak pernah jumpa uh -huh. I kalau lepak Dengan perempuan I tak pernah jumpa Perempuan Yang cakap Eh husband I baik Tapi husband I uh. Confirm kau memang Kau memang mengumpat Pasal laki kau mm -hmm. So of course So if you talk about jealous Sometimes we like Ambil lah Banyaknya yang marah <laughs> Sebab I have to deal With this kind of man And you want to take That away from me Do you know how much pain That I'm going through You know stuff like that lah mm -hmm. Betul lah uh, Tak adalah jealous No Kita ni kalau <laughs> Bila, bila tanya <laughs> Kalau orang tanya kan Sidai baju tak bagi tadi Buat oh, sampah tak ni <laughs> <laughs> Tak bila Bila kita Bila orang tanya Perasaan kita kepada satu benda Contoh kalau kita tengok Oyang Macam mana Mak Kilau tadi Mak? Ui sedap Padu be. Padu nak okay, tengok man. lagi Kamera bergegar Tapi Bila tanya oh, orang dah kahwin Nani macam mana dah kahwin? Ha, ah, okay ah, Dia punya dia punya perasaan itu tak sama dengan ni kan ah, Macam saya kan ha, ah, Okay lah <laughs> <laughs> okay lah Okay lah tak, tak Tak nak tipel kahwin Kahwin lah Dia tak, dia tak dia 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 macam keluar Ya Allah Tanya kepada orang yang baru kahwin Ya ah, Baru ayah. kahwin Aku punya kawan kawan Baru kahwin Macam ah, mana kahwin Mak kalau aku tahu best kahwinnya ni Aku kahwin sebelum ayah aku kahwin ah, Tak Kupang. nampak Tak nampak apa-apa kekurangan <laughs> no, lagi Tak nampak lagi One year later Okay Poligami Amin ada Note apa-apa pasal poligami Saya cuma nak tahu Tadi itu sajalah point tadi Isteri sudah menonton Saya tadi Good. I say. Set yang tadi kan Jadi bagi saya, saya Saya nak tambah sikit lah <laughs> ya. Saya suka sebenarnya Syekh Kordowi Dah meninggal lah Rahimahumullah Saya hmm. sekarang ni Tengah duduk dengan Anak murid dia Sa'afawah Fazil lah So banyak saya kata Wah dia punya fik Fik ni keter, keterhadapan Sangat futuristic punya fikah Antara je Kenyataan berani Syekh Kordowi uh, Berkaitan tentang poligami Saya suka ayat dia Walaupun saya tidak Berpegang ayat ni Tapi saya rasa Ayat ini akan ver, uh, Verify pada 10-20 tahun lagi Dia kata apa Poligami bukan sunnah Wow mm -hmm. Berani, berani ni Syekh Cordoway dia kata poligami bukan sunnah tapi ialah ruksah mm -hmm. ia adalah kemudahan ataupun kelonggaran dan bagi satu analogi mudah untuk bagi analogi ruksah ni macam mana sebuah pintu kecemasan dalam satu kapal terbang dia adalah dia wajib ada takkan mm -hmm. boleh kita abolish kata tak boleh tak ada pintu kecemasan mesti ada. mesti ada sebab ada orang dalam kapal terbang tu ataupun penumpang tu yang memerlukan untuk buka Uh, apa nama pintu, pintu tu pintu kejemasan tu dan ada keadaan di mana mungkin bukan orang tapi the whole uh, caravan satu semua orang manusia dalam tu perlu membuka pintu tu contoh saya pergi ke Sudan Nani dia orang suruh suami dia poligami sebab apa berpoligami mengurangkan beban kerja keluarga ah oh, ha? kahwin dengan mit ah uh, dia tak <laughs> sungguh kata bila kau kata kau tiga orang dua orang yang seorang pergi ambil air jauh Memang jauh seorang Betul untuk masak ya. Memang di Sudan So saya kata oh menarik Tak adalah sebab waktu perempuan dia kena ambil air Dia kena masak masa, dia, kena dia kena itu semua. kena ini hmm, Faham So ramai-ramai Dia kata memang ramai-ramai kerjasama So <laughs> saya, maksud kat sini adalah Setiap kapal terbang Mesti ada pintu ruksa faham? Setiap uh, rumah ataupun setiap pejabat Ada pintu kecemasan Tapi bukan semua rumah atau pejabat Perlu buka pintu tu ah, Mengikut oh, situasi analogi. dan mengikut keadaan Rumah ataupun uh, capacity tu. So, ada suami yang melukan uh, melukan pintu kecemasan. Minta maaf. Ah, mungkin timban, timbal balik pada segi seksual. Contoh isteri dia tak mampu nak ah. tambung, tampung uh, seksual desire suami dia. Mm -hmm. Dan dia pun faham. Dia terbuka lah pintu tu kahwin lah dengan orang lain. Mungkin. Mm -hmm. Ataupun berkaitan mm -hmm. zuriat dan sebagainya. Mm -hmm. So, dekat sini lah perlunya ada exit emergency. Macam tu juga bila Islam wujudkan namanya talak. Mm -hmm. Kita tak boleh hilangkan talak tu sebab talak tu jugalah option untuk keluar. So mm -hmm. kita kena faham Islam ni dia bincang semua benda sekecil-kecil. Yeah. So dia bukan untuk tuntutan nafsu semata-mata. Yeah, talak, so, cerai, rujuk, poligami mm -hmm. bukan untuk tuntutan nafsu semata-mata tapi untuk Memudah dan juga mengeluarkan kita daripada kesusahan ini. Itu pun lock Saya analogi tu. Analogi. Okey. Sebab okay. Pura mah berkata. <laughs> Okay baik Alhamdulillah Wow panjang lebar Daripada kita Masa media bad, bad, bad. Ke nasional well. seksual Dan Ini antara Seorang daripada Haa uh, uh, toko, uh, toko toko uh, Media ke lah <laughs> Toko <laughs> tiba <Toko, laughs> Tak <laughs> bukan kan Toko bubuk asyura Bubuk asyura Okay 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 kita harapkan ada lagi lah so, Wanita so, Wanita, wanita, kan, wanita Comment ah, lah korang ah, Wanita mana ya, mana orang lah, Sebab orang takut apa. dengan Pio Rahmat Macam ah, saya dah berkahwin ah, ah. Dia orang selamat lah Pio Rahmat ya, InsyaAllah tak kata Tak apa Pio Rahmat ni kan Aduh. Selamat ke tidak aku dengan dia Tapi insyaAllah Apapun <laughs> Pio Rahmat ni banyak Kardawi nya Kardawi <laughs> Habis lah <laughs> okay, terima kasih InsyaAllah Semoga moga bermanfaat Jangan lupa komen Dan jangan lupa untuk uh, Saksikan nanti Tiba Ah, uh, Podcast dan uh. juga memang Podcast nanti ada dekat mm. KL Podcast. KL, uh, KL, uh, Podcast. Okay. Insya-Allah. Insya-Allah jumpa lagi. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah. Uh.